Kurhani guys, kurhani. Muk mat surbi sa, ya kan? Ali akhir sunya sa out. Poi ini melatih ya, mesin itu. Al tuh kati malun tip ni bela bisa, kau pakai lah. Kati je. Ini sebab yang jadi muni ni bora dekha dah mada, dek sakit sar langgai je ni. Madi bora bandar ni. So guys, Tennessee mau. Tennessee ko entry ok mah. Nashville pun ni bol lah, macam. Pasti ni ani. Wah, ram, ray farm pun ni jatuh. Jadi ni muni pada dekau nama, dek sah, sarlang aje, korsan, dalik korsan ni. Empty sah. Ini tu seno, place mau. Okay, ray farm ni jatuh je, tulis je saya lah. Itu sepagi koro. Itu saya abalik jalan mana pak sala. Ini bigre yang korban itu sah. Bigre anda fully dah sah punya. Itu sah guys. Saya tu view dah pun bawa betul ini ala. अभी फर्स्ट मार्च है आपको नॉर्थ से ताको टीवी साइड करें जा ताको फिर टीवी बैक ही रहेगा होर्सानी गाइस डॉल्ले होर्सानी Ini kena jangka view dah ya, kalau pasal panen kan main. Kita bencana. Bencana. Berapa lagi full bencana? Kita kira full bencana Nepal. Yang lain. Tiuri full bencana, tiuri full bencana, tiuri full bencana. Ini tu sah view dah ya, sahaja korsan ni. Nono setiap hari kesana. Dolly korsan ni. Ini tu alih alih betul buksa lah. Tiap ni ini le. Tonton korai le. Ah, dah itu alih korsan ni, guys. माथी वाला भी देख देना के इस तरह मुनी वाला देख तो करता है दाम में ही देख से कोर्साने सब दाम ही सा टॉक कसा वाले बाकी आज सामान हाने वाले हम लोग थैंक यू एवरीबॉडी डाले हो सानी लवर का फलागे गाइस इस तो मरो पेगा साय पच्चीस सारन मिल सांदा थैंक यू एवरीबॉडी